Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah. Kita bertemu lagi dalam rancangan Al-Mutawatir pada kali ini, di pagi yang penuh dengan keberkatan ini. InsyaAllah kita akan memperkatakan tajuk anak soleh dan solehah, idaman kita sebagai ibu bapa. Ada penonton muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Kalau kita ni melihat tajuk ini, anak ini adalah semua sekali menginginkannya. Siapa yang akan mau beranak? Tanyalah siapa saja. Semua sekali menginginkan anak. Bahkan kita ni tahu, anak ini adalah sebagai penyeri dalam kehidupan. Bahkan lebih daripada itu, boleh dikatakan kalau tidak anak, takut-takut berlakulah perkara-perkara yang tidak diingini, seperti indah mesra keluarga itu, indah ceria, indah lengkap kehidupan berkeluarga kalau tidak anak, tidak ada beranak, tidak ada anak itu. Sebab itu kadang-kadang kita melihat ada yang sanggup mengambil anak angkat. Dah ada lengkap, rumah besar, alhamdulillah, rezeki luas. Tapi tidak dikurniakan rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang berupa anak. Macam mana? Hati kadang-kadang kusut memikirkan, jumpa kawan-kawan, berapa orang anak, sugul rasanya, dah akan terjawab, payah menjawab. Tapi apakan daya, jika itu adalah qada dan qadar Allah Subhanahu Wa Taala. Setelah kita ni berusaha, pasrahlah kepada kebesaran dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kita memperkatakan pada kali ini anak yang soleh. Andai kata kita dikurniakan seorang anak, dan alhamdulillah memang kita dikurniakan anak, seorang kah, dua kah, tiga kah, empat kah, lima kah, enam kah, dan seterusnya. Itu adalah merupakan rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Setelah sebuah keluarga itu ada mempunyai anak, apa yang kita inginkan sebagai ibu dan bapa, pastilah mengharapkan sesuatu yang terbaik kepada anak itu. Mungkin saja kita ni biasa mendengar, kita ni mau anak itu anak yang pintar, anak yang bagus, anak yang cemerlang, anak yang hebat. Tapi dalam masa yang sama, jangan lupa untuk menginginkan anak yang soleh dan solehah. Kerana anak yang soleh dan solehah inilah yang akan menyelamatkan kita. Dan ibu bapa itu juga yang akan dipertanggungjawabkan. Bagaimana dia mendidik anak itu. Apakah sesuai dengan acuan Allah? Dan kita tahu baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-waladus salih raihanatun min raihanil jannah. Anak-anak yang soleh itu adalah bau yang wangi daripada bau-bau syurga. Anak yang soleh ini yang kita inginkan ni, bukannya sebaliknya. Anak yang toleh, anak yang tolehah ni anak yang tidak taatlah kepada perintah Allah dan Rasulnya, tidak taat kepada kedua ibu bapa. Tidak ada kita ni mau tu, siapapun orangnya, indah mau menginginkan anak-anak yang dah bagus ni, yang bagi sangal mulut taninya kita ni, matingal kah apakah dan seumpamanya. Tidak ada kita ni mau tu. Kita ni menginginkan anak yang soleh. Kena itulah ada penonton muslimin, muslimat yang dirahmati Allah. Setelah bersusah payah untuk memperoleh zuriat keturunan, setelah lahir lagi payah
untuk kan mendidik dan memelihara anak atu daripada damit sampai ke besar. Kalau hanya membesarkan biasa-biasa, dah duluan payah. Cukup makannya, cukup minumnya, besar tu ya. Dah ada makin damit. Makin setahun ke setahun makin besar tu. Tapi untuk memeliharanya, mendidiknya dengan penuh disiplin. Menjadikan ia anak yang taat kepada perintah Allah dan Rasulnya. Menjadikan anak yang soleh dan solehah. Ani yang payah. Kerana ia bukan hanya dengan wang ringgit semata-mata. Tapi dengan ilmu, dengan iman. Dan penuh kesabaran kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana manusia bermacam-macam karenahnya. Anak-anak pun bermacam-macam karenahnya. Ibu bapa pun kadang-kadang ada kesibukannya. Sehingga terbengkalai. Kurang usaha untuk mendidik anak atu. Dengan disiplin yang benar-benar mantap. Untuk menjadikan anak yang baik, anak yang soleh dan solehah. Inilah cabaran kita sebagai ibu bapa. Bukannya cabaran kepada anak-anak atu tu. Anak atu dah tahu apa tu kalau waktu damit atu tu. Ketani yang sebagai ibu bapa ini, ketani yang mendidiknya. Ada kalanya ketani akur, ketani maklum. Anak-anak yang damit memanglah karenahnya macam mana. Memanglah yang bagi sangal mulut. Pasal apa? Ia memang belajar dan terus belajar. Ia akan mencuba sesuatu yang baru. Anak dalam lingkungan 6 tahun akan cuba untuk mencari sesuatu. Semua sekali itu adalah gurunya, ilmunya. Ketanilah sebagai ibu bapa yang akan memberikan disiplin. Ketani memberikan pengajaran yang berguna sesuai dengan ajaran agama Islam. Jadi kerana itu ada penonton muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Didiklah anak-anak kita dengan disiplin. Didiklah anak-anak kita dengan budi pekerti, dengan akhlak yang mulia. Didiklah anak-anak kita dengan Al-Quran. Jangan dengan yang lain-lain. Yang lain-lain itu bolehlah sekadar sampingan saja tu. Maklumlah kanak-kanak. Kita ni pun maklum, kita ni pun tahu macam mana kehidupan kanak-kanak ni. Kerana kita ni dulu pun pernah kanak-kanak juga, pernah damit juga. Jadi kita ni didik, kita ni disiplinkan anak-anak kita ni tu. Jangan lupa untuk menjurus kepada anak yang soleh dan solehah. Antaranya sembahyang. Ajar anak-anak kita ni sembahyang. Baginda Rasulullah ada bersabda kan? Muru awladakum bis-shalah li sab'in. Ajarlah anak-anak kamunya untuk sembahyang ketika berumur 7 tahun. Dan pukullah mereka apabila tidak sembahyang ketika berumur 10 tahun. Coba kita ni tanya pada diri kita ni sendiri. Ada penonton muslimin, muslimat yang dirahmati Allah. Berapa umur anak kita? Ada yang menjawab, anakku 7 tahun. Yang tua, yang damit bawah lagi. Ada yang menjawab, anakku besar sudah 12 tahun. Ada yang menjawab lagi, anakku lagi terbesarnya. Keraja sudah, kawin sudah. Tanya lagi pada diri kita ni. Cukupkah sudah disiplinnya? Bergelarkah sudah ia anak yang baik, anak yang taat kepada perintah Allah dan Rasulnya? Kalau belum, berarti kita gagal. Dan kalau gagal, jangan dibiarkan kegagalan itu berterusan. Masih belum terlambat. Apa baik kita sudah beranak, apa baik sudah kawin. Belum terlambat, jangan tersusah hati. Dalam Islam tidak ada kamus terlambat. Berusaha dan terus berusaha. Tapi jangan lupa, ibarat kalau hendak melentur buluh, biarlah dari rebungnya. Itu yang paling sanang tu. Kalau dari damit sudah dibimbing, disiplin, dengan budi pekerti, dengan akhlak yang mulia, insya Allah senang. Ibarat kita ni meraut kikik bah. Membuat kikik, dinipiskan, diraut dulu, baru terbentuk cantik. Kikik wow kah? Kikik apakah bentuknya? Kalau buluh tagap-tagap sebiji basara tu, taruh di lantor dah pada atau patah tu. Begitulah perumpamaan kalau anak itu sudah besar, payah pulang. Memang payah.
Kerana mereka telah pun besar panjang, bukan senang untuk dibimbing. Tapi jangan berputus asa. Jangan susah hati juga. Berusaha dan terus berusaha. Jika sekiranya kita terlambat yang macam tadi tu, mudah-mudahan berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Apa yang kita inginkan, apa yang kita idamkan, apa yang kita cita-citakan untuk memperolehi anak yang soleh dan solehah, insya-Allah tercapai juga. Kerana itu berdoalah kepada Allah Subhanahu wa taala. Berusaha dengan semaksimum yang boleh, sebanyak-banyaknya, di samping adanya ubat-ubat yang lain seperti permakanan, minuman, dan juga pakaiannya bersumber daripada yang halal, yang baik-baik. Dan yang adanya keberkatan, insya-Allah, untuk menjadikan anak kita anak yang soleh. Berdoa banyak-banyak. Adanya zikir-zikir tertentu untuk menjadikan anak kita anak yang pintar, anak yang soleh dan solehah, akan tercapai juga. Amin ya rabbal alamin. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.